Assalamualaikum dan salam hormat bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Ahad 20 Disember 2020. Kerajaan Sabah bersetuju untuk membenarkan penganut Kristian mengikuti sesi upacara sembahyang sempena hari Natal pada 24 dan 25 Disember ini di kawasan yang dilaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB dengan mengikuti prosedur operasi standard SOP ketat. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah Datu Sri Panglima Masidi Manjun dalam kenyataannya memaklumkan SOP itu termasuk membuka kaunter saringan di pintu masuk bertujuan menghadkan bilangan kehadiran membuat pemeriksaan suhu badan dan saringan gejala hanya mereka yang sehat dibenarkan masuk semua ahli jawatan kuasa pengurusan rumah ibadat, ketua agama dan petugas perlu menjalani saringan kesihatan sebelum memulakan tugas. Jumlah kehadiran terhad 50% daripada kapasiti rumah ibadat dengan membeli kira penjarakan fizikal. Tempoh masa sembah yang tidak melebihi 1 jam 30 minit setiap sesi. Datuk masih diberkata upacara sambutan perayaan pranatal dan hari natal bagi tetamu yang berkunjung ke rumah kediaman dihadkan tidak melebihi 2 jam.

mengenai laporan harian kes jangkitan COVID-19 di Sabah. Datu Masidi berkata sebanyak 199 kes positif baru COVID-19 semalam menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 34,282 kes. Manakala seramai 342 pesakit COVID-19 sembuh dengan jumlah kumulatif sembuh 31,621 orang. 1,994 pesakit sedang menerima rawatan iaitu 613 orang di hospital dan 1,381 orang di PKRC. Tiada kes kematian dilaporkan di Sabah semalam. Seramai 40 imam rawatib di daerah Sandakan menerima bantuan berupa bakul makanan menerusi program Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Jahins Prihatin. Program dilaksanakan bersempena sambutan Maulidur Rasul 1442 Hijrah 2020 Masihi. Bantuan disampaikan Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah Muhammad Hamsan Awang Supain dalam satu majlis ringkas yang diadakan di Masjid Asmaul Husna, Kampung Tinusa 2 Sandakan. Hamsan yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Sibuga ketika ditemui RTM memberitahu perhimpunan maulidur rasul yang biasanya dilaksanakan digantikan dengan program Jahin Seprihatin. Ia susulan gelombang ketiga pandemik COVID-19. Jahin Prihatin memberi bantuan kepada Imam Mamrawati yang, yang kita sedia maklum bahawa pada musim Covid ini ekonomi yang merundum, ekonomi yang teruk dan uh, susah untuk mendapatkan uh, uh, ekonomi maka dengan adanya uh, bakul makanan ini insyaAllah boleh membantu Imam yang berwatif. Selain sandakan, program seumpama turut dilaksanakan di 24 daerah lain di Sabah. Pertubuhan Kasih Nilofa dengan kerjasama Jabatan Hal Ehwal Pelajar Universiti Malaysia Sabah UMS memperuntukkan sejumlah rm ringgit bagi pembelian bakul makanan untuk disalurkan kepada penduduk di seluruh Sabah yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Seramai 68 penduduk kampung Lentuang Tuaran merupakan antara penerima bantuan bakul makanan berkenaan. Ketika ditemui pemberita RTM di Tuaran, Pembantu Menteri Kewangan Sabah yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Dalit Jasni Dayah memuji usaha murni UMS dan pertubuhan berkenaan untuk menyantuni penduduk terjejas di seluruh negeri beliau berharap lebih ramai pihak mencontohi usaha murni berkenaan sebagai pemangkin kepada pembangunan sosioekonomi masyarakat setempat. Sebenarnya RM60,000 ini lebih banyak bakul-bakul makanan yang telah yang telah dan yang akan diserahkan di seluruh negeri Sabah. Saya di peringkat ADUN N13 Pantai Dalit sebenarnya sangat-sangat menghargai usaha-usaha NGO-NGO yang bersama-sama dengan kerajaan untuk membantu uh, golongan yang terkesan. Sementara itu, Pengarah Pusat Kelestarian libat sama masyarakat UMS, Dr. Jakaria Dasan memberitahu program antara lain bertujuan memperkasakan penglibatan sukarelawan mahasiswa-mahasiswi dan kakitangan UMS dalam manifestasi universiti untuk masyarakat iaitu mendekati rakyat dalam bentuk pemindahan ilmu dan kebajikan. Sebenarnya sambutan Hari Natal yang tidak lama lagi menjelang tiba sebanyak 13 gereja dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Klias menerima sumbangan prihatin sentuhan kasih untuk gereja-gereja. Sumbangan wang tunai berkenaan disampaikan pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kelias Datu Isnin Aliasni kepada Ketua-Ketua Gereja di Pejabat Adun Kelias Buford. Bercakap kepada pemerintah, Datu Isnin berkata sumbangan tersebut bertujuan membantu meringankan beban pihak gereja dalam menyambut perayaan Hari Natal. Memang saya tidak membezakan semua kaum yang ada di ini, saya bagi sumbangan, Kerana kita dalam hidup toleransi setiap kawan. Sementara itu penerima yang ditemui bersyukur mendapat sumbangan tersebut. Saya begitu uh, amat kagum sekali kerana memberi kami uh, sumbangan uh, berbentuk kewangan pada hari ini untuk uh, menjayakan uh, Natal kami yang akan berlangsung tidak lama lagi. Ya, mudah-mudahan sumbangan ini kami uh, gunakan untuk uh, pembangunan bagi memperbaiki kami punya gereja ya di Batu 60. Belanjawan Negeri Sabah 2021 adalah belanjawan mesra rakyat. Ia membuktikan keprihatinan kerajaan dalam mengambil kira kepentingan rakyat secara holistik yang merangkumi semua aspek pembangunan. Justru belanjawan berkenaan diharap akan dapat menjadikan Sabah sebagai sebuah negeri yang pesat membangun pada masa akan datang. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Balong Hamil Tawang juga menyifatkan belanjawan tersebut mempunyai keunikan tersendiri kerana mencakupi beberapa perkara mustahak yang memberi kesejahteraan rakyat Sabah. Ia termasuk peruntukan besar pembangunan infrastruktur yang dapat menyelesaikan masalah air di Sabah khususnya di kawasan Balong. Pembentangan bajet negeri Sabah yang berslogankan Sabah Maju Jaya oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri adalah amat mantap dan mesra rakyat. Karena saya melihat bahwa bajet kali ini dia merangkumi keseluruhan keperluan ya yang memang ditunggu-tunggu oleh rakyat kita di negeri Sabah ini hamil ditemui pemberita dalam majlis sepetang bersama pemimpin anjuran pertubuhan pencegahan dadah dan jenayah Sabah PPDJS di Tawau. Mengenai program ini, boleh berkata PPDJS memainkan peranan penting dalam membantu kerajaan membantras masalah dadah dan jenayah di negeri ini dengan kerjasama masyarakat setempat. Dalam majlis ini, watikah pelantikan disampaikan kepada ahli baharu PPDJS Cawangan Tawau. Sesuai dengan norma baharu, pengusaha pelancongan perlu berani mencuba pendekatan baharu sebagai usaha merancakkan semula sektor itu dan menarik kehadiran pelancong domestik. Ia susulan keputusan kerajaan negeri memberi kelonggaran membenarkan sektor pelancongan dan kebudayaan beroperasi semula sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat di negeri ini. Presiden Persatuan Pengusaha Pelancongan Koridor Kehidupan Kinabatangan Kita, Alexander Yi berkata, bagi merealisasikan inisiatif itu, antara langkah yang dapat dilaksanakan termasuklah percambahan idea dalam kalangan pengusaha-pengusaha sektor itu sendiri. Selain itu, katanya, operator pelancongan juga perlu menjalin kerjasama dengan pelbagai pihak, khususnya peniaga dalam penyediaan pelbagai perkhidmatan dan produk makanan sebagai tarikan di lokasi pelancongan. Bagaimanapun katanya, kerjasama masyarakat penting dalam memberi sokongan terhadap produk pelancongan domestik yang disediakan. Kerajaan bagi bantuan. Baru saja Menteri Pelancongan YB Dato sudah bagikan bantuan RM4,000 untuk semua punya tour operator. Daripada sini, saya fikir operator, saya harap mereka sendiri pun mahu cuba lah pakai ada brainstorming session, ambil idea yang baru. Beliau ditemui media dalam majlis pembukaan Spilok Food Camp di Nature Lodge Spilok, Batu 14 Sandakan. Pembukaan Spilok Food Camp ini sebagai inisiatif menarik kehadiran pelancong domestik sekaligus merancakkan semula sektor pelancongan dan ekonomi di Sandakan. Seramai 120 keluarga di kampung Pulau Sepanggar menerima pelbagai bantuan Menerusi program Misi Ziarah Kasih 2.0 Gabungan Badan Bukan Kerajaan NGO Kota Kinabalu. Penerima termasuklah lima keluarga golongan kurang upaya melibatkan enam orang insan istimewa. Program Misi Ziarah Kasih 2.0 berkenaan dijayakan 10 NGO yang menyampaikan sumbangan bakul makanan, makanan basah, susu tepung untuk bayi, bantuan peralatan masjid serta keperluan peralatan sekolah. Menurut wakil NGO berkenaan, Syed Husin Habib Omar, ia misi kali kedua dilaksanakan sebagai inisiatif dan usaha sama menyampaikan pek makanan hasil sumbangan orang ramai sekaligus memperkasa menjaga alam sekitar di kawasan pulau sekitar Kota Kinabalu. Sudah dua program ni memang lebih daripada kita punya apa ni uh, target kita. Saya yakin ini adalah satu aras yang kita kanaki mudah-mudahan di lain hari lebih daripada sini lagi. Beliau ditemui media selepas program berkenaan di Kampung Pulau Sepanggar, Kota Kinabalu. Sementara itu penerima bersyukur dengan bantuan tersebut. Program ini amat baik sekali sebab dia apa ni semua sekali dia menghubungkan silaturahim antara NGO, TLDM dan agensi-agensi yang lainlah mengucapkan Berbanyak-banyak terima kasih lah. Alhamdulillah, baru dapat bantuan dari kerjaan. Saya cakap syukur Alhamdulillah banyak-banyak. Terima kasih NGO. Kampung Pulau Sepanggar mempunyai 87 buah rumah dengan kepadatan 500 penduduk. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah. Jangan lalai, terus waspada. Pandemi Covid-19 belum berakhir. Saya Imran Azmi Rosli. Assalamualaikum dan salam hormat.